Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so hari ni Selia ada free time sikit sebab yang lain semua keluar pergi beli makanan. So Selia tak keluar sebab saya pinggang sakit, perut sakit. Diorang jalan agak jauh ya. Sementara menunggu makanan, lepas tu nak asar, nak pergi asar dekat masjid. Okay, Selia rasa why not Selia share sikit dekat korang macam mana proses ataupun perjalanan umrah ni sebenarnya macam mana. Selia rasa mungkin orang yang tak pernah datang sini, dia akan ingat bila you datang umrah, bila you datang melakukan ibadat umrah adalah di mana you duduk dekat masjid 24 jam. Kira macam bila melakukan ibadat ni, bila you cakap pasal umrah saja, you duduk dekat masjid 24 jam, dah dekat masjid daripada dah subuh sampailah ke maghrib, sampailah ke isyak, dia ulang balik daripada subuh. Tidak. Okay, so sebenarnya Islam ni memudahkan, bukan Islam tak menyusahkan kita. Islam ni sangat mudah. Ada yang cakap macam macam mana boleh ada banyak masa untuk buat video, macam mana boleh ada banyak masa untuk buat live. Okay, so macam ni, ada orang, ada team, dia orang akan turun Madinah dulu baru dia pergi Mekah. Tapi macam Sally lebih prefer kita ke Mekah dulu, lepas tu baru kita ke Madinah. Okay, sebab apa? Sebab kita punya main point adalah buat umrah. Umrah dekat mana? Umrah dekat Mekah. So semasa you dekat Mekah tu, you kena berhempas pulas buat amal ibadat semua dekat situ. Okay, you nak buat tawaf, you nak buat umrah wajib, you nak buat umrah badal apa semua. Okay, so bila kita naik flight, kalau kita nak turun ke Jeddah dulu, which is Mekah dulu, kita akan lalu Mikat tu, di mana tempat yang you kena niat untuk you menunaikan umrah wajib. Dia jadi umrah wajib pada first timer yang pergi umrah. Kalau macam Sally dah second time, so Sally jadi umrah sunat. Kalau Sally tak mau buat pun tak apa. Tapi untuk orang yang first time, dia jadi wajib, umrah wajib. Tapi Sally pun join buat juga umrah sunat tu. So bila dalam kapal tu, kita dah berniat ihram apa semua kan. Lelaki yang dah tukar pakai ihram, perempuan apa semua, tak boleh tutup muka, tak boleh tutup tapak tangan kan. So bila you dah dalam niat ihram ni, you ada 13 pantang larang untuk dijaga. Semasa you berniat ihram sahaja ya, 13 pantang larang ni semasa you berniat ihram sahaja. So kau kena jagalah daripada airport tu sampailah kau punya hotel, sampailah kau nak mulakan buat ibadah umrah kau. So lepas tu bila kita dah habis check in, kita dah habis makan, dah habis you know calm down sikit, rehat kejap, so kita dah boleh start ibadah umrah kita yang sebetul-betulnya. Which is you kena buat 7 kali tawaf. Okay, lepas tu 7 kali sa'i, berlari daripada Safa ke Marwah 7 kali, faham? Dah habis ketujuh-tujuh semua itu, lepas tu you bertahalul, which is you menggunting rambut you sebanyak 3 helai. Okay, minimum 3 helai. Untuk lelaki tak diwajibkan pun botak sebenarnya ya. Okay, anggaran untuk buat umrah wajib ni, anggaran ni dalam 2 ke 3 jam macam tu. Depends lah, kalau macam ramai orang lagi, dia boleh jadi 3 jam setengah macam tu, depends. Okay, bila you dah bertahalul, bila you dah gunting rambut you, dah settle, you dah automatic dah keluar daripada ihram, dah tak ada dah 13 pantang larang. Okay, so settle dah you punya umrah. On the first day or the day you sampai kepada dekat Mekah, you dah buat umrah you dalam 2 jam, 3 jam macam tu, you dah settle you punya umrah. And the rest you boleh buat umrah badal, which is orang takkan buat on the same day sebab penat. Okay, memang penat ya umrah ni. Lagi-lagi you nak tawaf, you nak sa'i tu penat ya. Sa'i tu pergi balik 7 km. So bayangkan 7 you kali dengan 7. So usually orang akan ambil masa dalam lagi 2-3 hari, orang akan buat umrah badal. Umrah badal tu apa pula? Umrah badal tu untuk kita buat umrah untuk orang lain, orang yang dah meninggal sahaja. Contoh ada arwah mak, arwah bapa, arwah lain, you buat umrah yang sama tapi you niatkan nama orang lain. You kena keluar daripada hotel, you kena pergi tempat mikat. Okay, ada 3 tempat mikat yang you boleh niat. You kena niat yang umrah, you nak buat umrah, you kena pergi satu tempat tu, you kena niat, and then you patah balik dekat Kaabah, and then baru you buat umrah, faham? Tapi yang lebih afdalnya adalah buat tawaf sunat. Okay, dia tak payah buat umrah banyak kali sebab Nabi kita pun dalam seumur hidup 4 kali saja buat umrah. Okay, selebihnya you buat tawaf sunat. Tawaf sunat ni apa? Tawaf sunat ni you tawaf 7 kali saja. Tawaf Kaabah 7 kali saja. You tak payah pergi mikat untuk berniat, tak ada. You berniat masa you nak berjalan tu, okay, masa tu you berniat. Tawaf 7 kali, you boleh buat bila-bila masa sahaja. Dia tak ada timing. Bukannya bila you satu hari tu you buat tawaf, buat tawaf, buat tawaf 7 kali, 7, 7, 14, 21. Betul lah saya cakap, mungkin orang yang tak pernah mengerjakan umrah, dia tak faham konsep umrah ni macam mana sebenarnya. Usually kan macam saya akan buat tawaf maybe lepas maghrib. Lepas maghrib kan ada gap sikit dengan isyak kan, ataupun lepas isyak. Lepas isyak tak ada solat dah kan, boleh buat tawaf macam tu, faham? Saya ni akan buat macam 2 hari sekali. It depends on you punya kekuatan. Okay, kalau you rasa macam you tak kuat sangat-sangat tapi you still nak buat juga tawaf, you boleh naik skuti, you boleh naik wheelchair. Sekarang dah ada macam-macam kemudahan dah untuk you tawaf dengan sa'i. Lepas you dah tawaf ke, lepas you dah buat umrah ke, you dah tak ada apa nak buat dah. Basically you boleh balik rehat, ataupun you boleh jalan dekat mall sebelah tu pergi makan, cari makanan ke apa ke.
jalan sekitar Mekah tu, tengok pemandangan, tengok building dia macam tu macam gini. Kalau you pergi dengan tim, tim you akan bawa pergi ziarah, ziarah dalam, ziarah luar. Masa-masa itulah kita akan buat video. Okay, I'm sure kalau you guys yang tak pernah pergi tapi you dapat pergi, I'm sure korang mesti ambil video sebab kita tak tahu bila lagi kita akan dijemput ke rumah Allah, bukan? Okay, and video apa semua tu semua adalah kenangan untuk kita. Kadang-kadang apa yang macam Sally share, Sally mesti akan cakap, ini Sally nak share untuk korang yang tak pernah datang ataupun yang teringin sangat nak datang. Sally tunjuklah pemandangan dia dekat macam mana, suasana dia dekat macam mana. Suasana semayang dekat Masjidil Haram tak sama macam you semayang dekat masjid dekat Malaysia. Sally akan bagi tahu betapa tenangnya dekat Mekah dan Madinah ni. Masa ibadah tak ada langsung siapa yang buat video. Kalau usually Sally akan buat video dekat Kaabah, Sally akan tawaf habiskan 7 pusingan. Masa jalan nak keluar daripada Kaabah tu, baru Sally akan angkat phone buat video, ambil gambar Kaabah. Tapi masa kita tengah tawaf, tengah tuju, Sally memang tak angkat. Sebab lagi satu, kalau you nak angkat phone you kan, dah lah ramai orang, you nak pegang phone you apa semua, macam-macam boleh jadi, jet ski jatuh ke apakah kan. Basically umrah ni set saja 2 ke 3 jam. Okay, kalau you nak buat lagi, okay, usually orang akan buat lepas 2-3 hari dia akan buat lagi sekali umrah. Kadang-kadang lepas isyak you tak ada buat apa-apa dah. You boleh tanyalah siapa-siapa yang pernah, you know, pergi umrah, pergi Mekah. Lepas isyak diorang mesti akan berjalan, pergi makan ais krim ke, okay, pergi explore makanan-makanan Arab ke apa ke, pergi supermarket dia ke. Okay, basically kita kat sini macam jalani hidup macam biasa, normal. Masuk waktu pergi masjid. Okay, dekat Mekah tu you boleh tawaf. Anytime you nak tawaf, you boleh tawaf. Kalau you larat, you boleh tawaf. Okay, after asar, after maghrib, after zuhur, after isyak, bila-bila saja. Okay, dah settle dekat Mekah, kita akan bergerak ke Madinah. Madinah ni lagi santai. Okay, macam sekarang Sally dekat Madinah tak ada buat apa-apa. Basically kita just tunggu waktu nak masuk, kita pergi masjid. Sebab Masjid Nabawi betul-betul depan hotel Sally. So macam sekarang kita orang baru balik pada ziarah, lepas tu rehat dalam bilik, yang laki-laki keluar pergi beli makanan. So kejap lagi diorang pun dah sampai, balik makan, duduk dekat masjid, tunggulah waktu masuk asar. Nak main Mekah, main Madinah, main umrah ni bukan macam kita nak pergi Penang. Oh macam bila nak pergi, esok nak pergi, boleh pun tidak ya. Okay, and lagi satu, dekat Masjid Nabawi ni bukan 24 hours ya. Macam dia cakap, Sally suka settlekan umrah dulu dekat Mekah, yang mana kita buat ibadat banyak-banyak, kita nak apa ni, kita nak kejar tawaf kita apa semua kan. Kita semua dekat situ Mekah, barulah kita datang Madinah. Sebab Madinah sangat santai, you akan banyak menziarah, you akan banyak keluar, you akan banyak tengok itu. Okay, you akan tengok Masjid Quba, you akan tengok makam Rasulullah, you akan berusaha untuk masuk ke dalam raudah. Other than that, malam-malam kita orang keluar je, kita orang jalan pergi supermarket, pergi Bin Daud, kita pergi tengok ada apa dekat supermarket dia yang kita boleh borong bawa balik Malaysia. Satu dekat Madinah ni, tempat makan dia susah sikit tau. So kita macam kena jalan jauh sikit. Lepas tu nanti lagi 2-3 hari nak balik, you bolehlah start shopping. Macam you nak beli jubah ke, you nak beli oleh-oleh minyak wangi ke, bau raudah, bau kasturi lah, macam-macam you boleh bawa balik. Okay, nak bagi orang oleh-oleh dekat Malaysia kan. So basically itulah umrah. Umrah sebenarnya masa kita dekat Mekah. Okay, bila kita dekat Madinah, kita lebih kepada melawat Rasulullah. Sebab tu masa dekat Mekah, Sally jarang sangat buat video, update video, kecuali masa kita pergi ziarah. Masa kita pergi ziarah tu, kita buatlah video sikit-sikit ha. So harap korang semua faham macam mana ibadah umrah ni sebenarnya. Okay, tak susah, tak rumit, dia tak menyusahkan. Sebab Islam sangat-sangat mudah. Okay, mungkin ada yang faham, mungkin ada yang tak faham apa yang Sally explain. Sally akan doakan siapa-siapa saja yang tengok video Sally ni ke, siapa-siapa saja Sally akan doakan, InsyaAllah korang akan jadi tetamu Allah suatu hari nanti. Okay, yang memang betul-betul berhasrat nak datang menunaikan umrah kan, nak datang Mekah, Madinah, Sally akan doakan insyaAllah tahun ni, apa insyaAllah kalau ada rezeki, usahalah datang kat sini sebab dia sangat-sangat